Okay, tuan-tuan, saya nak share dekat tuan-tuan antara perkara yang menyebabkan rumah berlaku blackout ataupun trip. Salah satunya adalah bila overload ataupun ada short circuit. Okey, yang rumah ni yang kita ada sekarang ni, rumah ni dia pernah overload. Nasib baik dia pakai MCB C16 saja. Dan ni dia trip untuk soket. Okey, saya nak tunjuk macam mana kenapa dia terjadinya overload. Okey, tuan-tuan. Okey, punca dia overload yang saya cerita tadi, okay, daripada soket ni. Okay, dua soket dah kan. Lepas tu dia buat extension. Okay, dia sambung sini. Okay, extension kipas, charger apa. Lepas tu dapur ni. Okay, lepas tu dekat bahagian dapur pula. Okay, daripada soket dari bilik tadi tuan-tuan, okay, dia looping. Dia pakai wire 3 core ni je. Okay, lepas tu dia pun pecah pula ke sini. Wire ni sambung macam-macam dekat dapur pula. Nasi, kipas. Lepas tu macam-macam lah dia pakai. Lepas tu pula dia ambil daripada sini. Okay, dia buat extension. Dia pergi ke sini. Okay, extension dia sambung. Okay, datang sini. Okay, masuk pula. Pergi ke ni. Dia buat untuk peti sejuk. Lepas tu ni kawai dia punya air. Lepas tu dengan mesin basuh ni. Okay, jadi tuan-tuan, itulah punca rumah ni. Bila kita check, dia ada masalah overload. Syukur dia punya MCB ataupun breaker dia tu berfungsi dengan baik. Kalau dia tak berfungsi tuan-tuan, ataupun dia pakai yang lagi besar sampai saiz 32M yang biasa orang buat. Biasa orang buat bila overload dia upgrade kepada saiz 32M. Yang tu memang tak wajar lah, memang tak patut buat. Sebabnya kabel akan jadi cair, terbakar, MCB tak terik, habis rumah terbakar tuan-tuan. Kita tak nak macam tu. Sebab tu kita kena ikut spek buat kerja. Untuk litar cahaya mesti MCB C6 ataupun C10 saja. Untuk litar soket, aircon, water heater mesti C16 ataupun C20 saja. Yang rumah ni pakai ni, nasib baik dia pakai. Tuan-tuan tengok mula. Ni dia pakai C16 saja. Bagus. Dan dia berfungsi tuan-tuan. Ada pakai kecil tapi tak berfungsi. Syukur rumah ni alhamdulillah dia berfungsi. Jadi tuan-tuan, semoga memberi manfaat kepada tuan-tuan. Yang mana saya tengok ramai yang tengok video kita, like, share apa. Tapi tuan-tuan tolonglah ni follow sekali kan. Yang mana dekat YouTube tu boleh subscribe. Okay, semoga bermanfaat. Madeline Engineering, what we strive as professional.